Kak, tempe. Dia punya tempe ni tak jual je. Dia punya tepung-tepung ni rasa dia macam goreng pisang. Okay guys, assalamualaikum semua. Okay, kembali lagi di Friends TV. Okay, hari ni saya nak bawa awak semua pergi makan-makan. Okay, so hari ni saya ada daerah Pasir Panjang. Okay, daerah Pasir Panjang di Singapore. So nanti saya akan showkan, tunjukkanlah tempat kedai makan dia, dia punya makanan semua. Okay, saya share dengan awak semua. Okay, let's go. Jom. Okay guys, beginilah keadaannya di Pasir Panjang ya. Pasir Panjang kedai makan. Okay, sekarang saya nak menuju ke kedainya. Okay, nama kedainya adalah Pasir Panjang Malay Food. Okay, ini dia Pasir Panjang Malay Food guys. Okay, ada jual nasi campur, nasi lemak, nasi biryani. Nasi biryani hari Jumaat je. Okay, lontong, soto ayam, tahu goreng, mi rebus, mi soto, mi siam, mi goreng, kuih muih. Okay, inilah harga-harga dia semua. Bolehlah datang dan cuba. Okay, mari kita order. Terima kasih, saya nasi. Nasi putih, makan. Apa dia? Asam pedas, ikan tenggiri. Kasih ekor dia. Ada ekor, ada ni, ekor dia. Itu sambal sotong. Sambal sotong favorite. Dengan tempe. Okey, tauge sikit. Okay guys, saya dah order saya punya makanan. Okay, kalau you boleh tengok dekat sini. Okay, nyari saya order lebih sikit sebab perut pun dah kosong, lapar. Okay, kalau you boleh tengok kat sini, tempe guys. Okay, tempe goreng, asam pedas, asam pedas ikan tenggiri. Okay, ini asam pedas ikan tenggiri guys. Saya ambil bahagian ekor eh, bahagian ekor dia. Sotong, sotong sambal. Sotong dia besar-besar guys. Okay, sotong sambal. Terung, saya punya favorite terung. Dengan tauge. Ni tauge favorite guys. Tauge, terung, memang favorite. Okay guys, sorry eh, nyari dia punya background dia bising sikit sebab saya dekat Pasir Panjang. Okay, Pasir Panjang ni dia punya kedai makan Sinar Panjang. Salah, Sinar Panjang pula. Pasir Panjang Malay Food. Okay, Sinar Panjang, sorry, salah. Pasir Panjang Malay Food. Okay, dia berada betul-betul kat tepi jalan Pasir Panjang. Pasir Panjang road ni, dia betul-betul berada dekat tepi jalan. Jadi dia punya background dia bising lah. Kalau you boleh tengok kat belakang ni, kereta, lori, apa-apa vehicle lah, semua akan lalu. Bus semua akan lalu. So bising sikit lah guys eh. Okay, jadi dari saya minum air jasmine green tea aja guys. Okay, pemandangan kat luar tu panas, jadi saya order jasmine green tea. Okay, basahkan tekak dulu eh. Tekak kering guys. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Saya mulakan dengan dia punya tauge guys. Kalau you boleh tengok dia punya tauge guys. Okey. Tauge goreng. Hmm.
Tauge dia very crunchy guys. Okay, tauge dia very crunchy. Not bad. So kalau you all rasa nak makan ala-ala dekat Malaysia kan, dan nak makan dekat Malaysia tepi jalan ke dekat Indonesia, warung-warung tepi jalan kan, you boleh datang sini lah, Pasir Panjang. Nanti saya kasih dia punya address kat bawah ni, you boleh cuba lah. Kalau nak datang sini, dia Monday to Friday 7 pagi 3 petang. Hujung minggu Saturday Sunday tutup. Guys, dia punya sotong baik. Sotong sambal dia sedap. Very soft guys. Dia punya sotong lembut. Okay. Sotong dia lembut guys. Kita try dia punya ikan kan, ikan tenggiri. Ikan tenggiri asam pedas besar ni. Kita makan dengan sayur tauge. Tauge? Ikan dia baik. Asam pedas dia sedap. Sedap kan? Not bad. Daerah sini kan guys, dia banyak tempat tempat warehouse. Dia warehouse, office-office pejabat lah. So sebab tu sini dia cuma buka 5 hari je, 5 hari seminggu. 7 pagi 3 petang. Ya, sotong dia, sotong dia muai guys. Besar ni. The sotong is best. Ini kalau tengah hari kan, ramai orang, ramai orang beratur, diorang beli, biasa diorang sini beli tapau. Tapau bawa balik office makan. Dia bawa balik warehouse ke, baru diorang makan. Dia ikan sedap lah. Lepas saya tengok cuma ada asam pedas ikan tenggiri lah. Kalau asam pedas ikan lain tak ada. Biasa kalau asam pedas ikan tenggiri boleh, ikan pari. Tak semua ikan eh, tak semua ikan boleh masak asam pedas eh. Kalau tak nanti rasa lain. Okay guys, terung-terung. Kau punya terung eh. Ini terung macam masak sambal balado. Macam masak sambal balado. Dia punya sos dia sedap.
Tempe. Kak, tempe. Kak, sambal. Sambal. Tempe sudah. Dia punya tempe ni kajua dia. Dia punya tepung-tepung ni rasa dia macam goreng pisang. Garing. Dia punya luar garing. Dia macam goreng pisang. Tak. Siapa-siapa yang tinggal daerah Pasir Panjang Pasir Panjang, West Coast, Dover, bolehlah singgah sini makan. Nombor dia punya address dia 85 Pasir Panjang Road. Ok, 85 Pasir Panjang Road. Kedai dia betul-betul dekat tepi jalan. Ok, kalau you boleh tengok kat belakang ni. Ok, betul-betul tepi jalan. Kalau siapa-siapa yang tinggal jauh tu boleh juga datang. Kalau nak cuba. Sebab kat sini kat belakang dia tu. Kat belakang ada parking. Parking kereta, parking motor, semua ada lah kat belakang. Jadi senang. Siapa yang ada kenderaan tu boleh park aja kat belakang. Guys, dia punya ikan dia. Dia punya ikan dia one thing. Dia tak hanyi. Dia tak ada rasa hanyi kan. Kalau ada tempat you makan kan, you makan sampai pedas ke, you makan ikan, mesti ada rasa dia punya ikan. Dia punya hanyi punya ikan. Tapi yang ini tak ada. Ni okey. Sekejap. Ni banyak kan. Dan macam bukit ni. Ikan terbaik. Okay guys, itu sahaja yang saya nak berkongsi pada hari ini. Okay, so jangan lupa subscribe dan tekan lonceng notification di bawah. Okay, so insyaAllah kita akan jumpa lagi. Lepas ni saya nak habiskan ni semua. Okay, jumpa lagi. Bye.